polis buka dua kertas siasatan berkaitan pilihan raya kecil PRK Sungai Bakap. Insiden melibatkan kesalahan merosakkan bahan kempen dan edar risalah yang melanggar undang-undang. Ketua Polis Pulau Pinang, Dato' Hamzah Ahmad berkata, kesalahan pertama dikesan berlaku pada 27 Jun lalu, manakala kes berikutnya dilapor semalam. Insiden dikendali mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan dan Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Sepanjang tempoh kempen, tiada salah laku berkaitan isu 3R dikesan.